quan à từ huyện đã bay đi cái xe hàng đã bay đến nọ quay tàu à để nó thì đi về nó nhà bộ quan có lẽ để đi cho tôi không dẫn đôi. Kan ni yang suruh aku. Aku nak tempat ni. Ah, tempat ni mai tarawan lu. Ah. Ah. Woi, nakal. Wah, bawa pistol lu. Kalau lu balik main kosong lah. Woi. Terpesona. Hampa buat apa bising-bising kat sini? Ni, dia ni nak rampas tempat saya. Tempat apa pula? Tempat saya ialah hati awak. Hak ni pun badan kecil-kecil pandai nak jaga gangster. Saya bukan pandai jaga gangster je. Lepas tu awak pandai apa lagi? Saya pandai menjaga hati awak. Awak tahu tak, saya gangster. Dia ni saya pukul, sana saya pukul, situ saya pukul, sini pun saya pukul. Tapi saya bukan fighter. Habis, kalau you bukan fighter, you apa? Wah, lover, muah sikit. Muah. Jangan pecat-pecat line pula. Aku pun dah operasi pecat-pecat line pula. Ah, awak ada peta? Peta? Nak buat apa dengan peta? Saya nak cari jalan ke hati awak lah. Sayur kol, makan daging kambing dan sayur kol.